Dia ni family day, Bukit Tinggi, Desaru, Johor, Lungu, Langkawi, Hari Keluarga Company. Nampak? Habis bawa nganok dengan bini. Nak? Family day pula Langkawi. 3 hari 3 malam bergalak. Heh, hebat. Nak? Tapi surat kat rumah orang ngajar sifat 20 orang ngajar sifat Tuhan mengenal Rasul. Tak mari sekarang. Datang family day ni. Gamal jenis anyuk gitu. Nak? Jadi hidup itu macam Kristian, macam Yahudi, macam Majusi, macam Buddha, macam Hindu. Kerana tidak ada pegangan untuk diperjelaskan apabila dia bertemu dengan yang menyoal dia dalam alam barzakh ini. Nak? Galak gitu lah. Tangan sakang, sakang, tangan main bola, bola. Ha, ni nak lawan bola pula ni. Lawan bola pula ni. Faham? Ha. Ke Bukit Jalil. Nampak? Ha. Kita pergi. Nampak? Memberi sokongan kepada Terengganu. Ha. Ha. Coteng muka ni. Hitam putih sebelah. Hitam putih. Nak? Terengganu kan? Masa belum coteng tu, dah dong ke? Dah coteng. Macam atu kubur tu. Oh, cukup pala, cukup pala. Nak? Nak tengok bola, tengok sudahlah. Orang yang boleh pergi tengok bola Bukit Jalil orang ini, mari dengar orang ngajar. Faham? Orang jenis ni je boleh pergi Bukit Jalil. Orang jenis tak mari dengar, tak tahu ke kitab, tak tahu ke ustaz, tak boleh pergi. Kerana hidup dia haram sama-sama. Dia makan ni haram, family dia haram. Haram sama. Kerana dia berhutang dengan Allah. Allah suruh dia belajar agama, dia tak pergi. Dia pergi main, dia pergi. Orang ni, orang aniaya diri sendiri. Oh, jenis boleh pergi Bukit Jalil, Painan, Terengganu lawan Kelantan. Jenis Tok Imam, jenis Tok Guru, jenis Ustaz, jenis orang dengar surah masjid. Hak tu baru layak. Tak? Eh? Takkan dengar sama, cuti 2 hari, naik Bukit Jalil, tengok bola. Tak ada masalah. Kan? Nak, ni dok surah birah rumah orang ngajar dok siapa? Lepas Tok Guru, ada orang, ada orang. 3 orang dengar. Nak, 2 tidur, seorang ni dengar. Dah ustaz pelawak lagi. Nak, eh? Dalam kawasan perumahan ada 200 rumah. 3 orang dengar. 2 tidur. Seorang dengar, angguk mu. Rupanya pekok, angguk. Pekok dah. Ha, tu lah. Nasi malang, ustaz-ustaz pelawak. Dia ramai-ramai ni. Cari makan kedarah je tu, baik lah. Untuk mari surah nak ambil ilmu akhirat. Untuk berkadang dalam kubur, tak mari. Dah bila orang-orang lara nak mari dalam masjid Pinah Merah ni? Nak mari dalam masjid di mana-mana tempat orang buat kuliah agama. Bila nak mari? Bila beri piti. Kalau beri piti, memang orang mari. Faham? Ha. Dalih tu, dia kerja lagi. Kena cari piti. Kedarah pula ke tu? Nak. Balik cuti sekolah. Ha, balik cuti sekolah. Balik belakanglah rumah mak. Ha, hak kerja Pulau Pinang, hak kerja Kelih, hak kerja di kota baru, hak kerja Johor Baru. Ha, ni rumah mak hebat ah. Nak keliling kereta anak-anak eh. Faham? Buat balik kereta. Yung siapa mula-mula? Kak Long jadi Messi di Johor Baru. Hu. Oh, Pro 2 wiba. Ha. Nengok mak tengok. Oh, anak aku pakai wiba. Anak. Oh lah, kemaratu ni mak. Balik cuti sekolah, tayang kekayaan, anak bodoh ke beru, tak tahu benda. Faham? Walaupun mustahnih kan, mudah tu, mudah dengar, mudah belajar, tak reti halah harap, bodoh ke beru kat mu. Faham? Sapa sebuah lagi. Nampak? Ha? Anak dia, hak kerja saja boleh. Ha, Kuala Kubu Baru kat tengah. Ha, Rotong Wajah. Dak dah wala wajah buat tu rumpi bunyi. Kacing kacing kacing. Siapa? Oh, kereta dia pula ni. Oh, anak awak busu. Kerja jaga mak-mak sekolah di Perlis tu. Kanje. Nengdeng, mak Allah kayanya anak aku. 2 kali kilah pula kemaratung. Tali baju jalan tu bit sepe ke atas kan. Tak kira tu. Oh, anak aku balik. Kacik, bimba, wajah. Kaya sungguh anak aku. Anakmu dapat di tempat masing-masing orang ngajar tak pergi sekarang. Anakmu sama dengan anak beruk, anak setan. Ha, tu je lah. Dah lebih pun. Ha.
Mu mati lagi anak muda mayang-mayang. Dah bodoh jahil gitu semua. Tak boleh. Suruh tu imam saja. Ha? Dah sejak boleh tadi yang pakai peratan wajah boleh jadi syekh tahlil. Boleh baca tertik. Boleh. Boleh tolong mandi mu. Tak boleh. Nak pagi duduk tak kubur baca Quran. Minta mu ringan daripada azab kubur. Tak buat jalan lah. Nak pasal apa? Tiga beradik tu cari dunia. Faham? Cari dunia. Boleh dunia. Cari akhirat. Boleh akhirat. Nyatalah bahawa panjang harapan itu adalah menurutkan kehendak hawa nafsu dan tertipu dengan cita-citanya yang kosong. Jadi jangan panjang sangat harapan. Harapan tak ada masalah. Kita nak senang di dunia, Nabi pun nak senang. Tapi ingat, kesenangan yang abadi, kesenangan di akhirat. Carilah kesenangan dunia dalam masa yang sama. Jangan lupa nak bekal-bekal akhirat. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Kita tengok soalan.